Saya tak ada masalah tentang NACP dan apapun langkah-langkah kerajaan untuk memerangi isu rasuah ini. Bantuan apa? Cuma baru-baru ini kita dikejutkan dengan isu Ketua Pesuruhjaya SPRM. Ini bukan isu pribadi, tapi isu jawatan itu. Dan saya ingin mendengar apakah langkah-langkah yang diambil secara proaktif oleh pihak kerajaan terhadap laporan itu. Tuan Sri Ketua, dalam select committee yang ditubuhkan oleh Parlimen, Tuan Sri ada menyebut dan memberikan pandangan supaya select committee itu di antaranya boleh memanggil menteri ataupun penjawab-penjawab awam yang kita rasakan perlu, tetapi memerlukan kepada pindaan kepada peraturan mesyuarat. Di Amerika dan negara maju yang lain, ada satu kaedah yang namakan impeachment. Presiden Amerika pernah dipanggil before this committee di atas kesalahan yang dianggap memalukan negara. So, soalan saya, adakah pihak JPM bersedia untuk mewujudkan badan seperti ini yang lebih bersifat proaktif? Kerana bila kesalahan itu walaupun belum disabitkan melibatkan penjawat awam seperti Ketua Pesuruhjaya, seperti IGP, dia perlu kepada suatu badan yang berautoriti dan punya kuasa di bawah Parlimen untuk kita panggil mereka ini. Sebab itu penting untuk kerajaan membuat inisiatif melalui speaker yang boleh kita pinda beberapa peraturan mesyuarat untuk memperkasa select committee yang ditubuhkan. Saya difahamkan Dewan Negara telah ada select committee, tapi Dewan Rakyat masih belum ada lagi select committee on integrity. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Berkenaan dengan laporan berkaitan dengan Ketua Pesuruhjaya SPR, jadi untuk makluman Yang Berhormat, kita telah pun mendapat laporan daripada siasatan pun telah pun dijalankan berkenaan dengan peraturan dan juga undang-undang pemilikan saham oleh Suruhanjaya Security berkenaan dengan kes KPSPRM, dan juga siasatan telah selesai dan juga Suruhanjaya Committee telah pun mendapati tiada kesalahan yang dibuat berkenaan dengan KPSPRM berkenaan dengan saham yang didaftarkan atas beliau pada tahun 2015 dan juga 2016 berdasarkan pada semua dokumen semasa kesiasatan. Begitu juga dengan pihak PDRM. Pihak PDRM pula difahamkan sedang menjalankan siasatan sebagaimana jawapan yang telah pun diberikan oleh Menteri Dalam Negeri pada 7 Mac 2022. Jadi untuk makluman Yang Berhormat juga, kita telah pun di bawah SPRM telah ada 5 jawatankuasa dan termasuk untuk makluman Yang Berhormat, daripada 2009 lagi Suruhanjaya SPRM telah pun dipantau oleh 5 panel bebas, iaitu Lembaga Penasihat Penjaga Rasuah, Jawatankuasa Khas Mengenai Rasuah, Jawatankuasa Aduan JKA, dan juga panel Penerindingan dan Pencegahan Rasuah PPPR, dan juga panel Penilaian Operasi. Dan kita melihat bahawa setiap jawatankuasa ini mempunyai terma rujukan masing-masing yang berfungsi sebagai mekanisme semak dan juga imbang terhadap penunaian fungsi Suruhanjaya itu. Selain daripada siasatan oleh pihak SC dan juga PDRM, kes Tan Sri Azam juga dibincangkan dalam mesyuarat Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah dan Jawatankuasa Aduan yang mempunyai kuasa untuk memantau dan juga beri pandangan serta cadangan tentang siasatan yang dijalankan. Walau bagaimanapun, tentang cadangan daripada Yang Berhormat berkenaan dengan badan yang ditubuhkan itu akan kita beri maklum balas tentang perkara itu. Terima kasih.